Annyeong, annyeong, annyeongasyasya! Assalamualaikum everyone! Annyeonghaseyo! We're back! Yes! With a new video. Hari ni, atas permintaan ramai, kita akan buat lagi satu resipi makanan Korea, which is called Nasi Goreng Kimchi! Or in English and Korean, Kimchi Fried Rice and Kimchi Pokkeumbap. This time, we'll be using 100% local handmade kimchi, which is very, very authentic, and cannot wait to show you guys! So, tunggu apa lagi? 시작해볼까요? Okay, so ni kimchi yang ada dalam fridge kita orang. And untuk resipi kali ni, korang akan perlukan satu cawan kimchi dan juga sedikit jus kimchi untuk colour dan juga untuk rasa nasi goreng kimchi tu. Kimchi ni korang potong kecil-kecil. Up to you guys lah, nak size macam mana, nak besar ke, nak kecil ke kan. Kita orang prefer yang macam sedang-sedang. Macam tak berapa besar, tak berapa kecil. Agak-agak dalam saiz mangkuk macam ni pun boleh. Step seterusnya, kita akan masukkan dalam 2 sudu teh minyak masak. Okay. Masukkan kimchi yang dah potong kecil-kecil tadi dalam kuali. Sekarang ni saya letak nasi dalam satu cawan untuk 2 orang makan. Masukkan kimchi juice. Kita rasa suka kimchi fried rice ni jadi merah pekat. So, saya letak banyak sikit kimchi juice tu. Masukkan 1/4 air masak sebab kita tak nak burnkan bawah dia. Masukkan 2 sudu besar gochujang ataupun red chili paste ke dalam kuali. Nasi dia memang akan jadi moist macam ni sebab ni memang style, ni memang Korean style kimchi fried rice. Seterusnya kita akan masukkan 2 sudu teh sesame oil. Potong seaweed untuk jadikan topping. Macam tu je, senang kan? Nanti korang bolehlah try kat rumah. And tag us kalau korang try resipi kita orang. Let us know how it tastes like. Kalau korang nak resipi lain, bagi tahu je. Comment kat bawah banyak-banyak, okay? We'll see you in another video. Bye-bye! Thanks for watching. 안녕, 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 안녕,